Ya, maaf ya guys. Kalau udah lulus dapat ijazah pakai Z atau pakai S? Z, ijazah. Pakai Z, ijazah. Pakai Z. Ijazah. Pakai Z, ijazah. Pakai Z. Betul, kali ini juga. Ijazah kalau menurut saya. Pakai Z. Iya. Z. Z apa S? Z. Ijazah. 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 Z. Nah, jawabannya pakai Z. Ya, maaf ya guys.